masih jauh, barangkali kita gagal pun ataupun kurang berjaya. Itu yang tidak difahami oleh rakyat. Maknanya bila dikatakan tak setia, mereka bangkit, memperlihatkan kesetiaan mereka sampai orang Cina kata. Malaysia gagal membentuk negara bangsa. Hal ini seperti apa yang dikatakan oleh profesor-profesor Malaysia. Pernyataan profesor Malaysia ini tentunya cerminan apa yang terjadi di Malaysia. Kita tahu, Malaysia satu negara yang dihuni oleh 3 kaum yakni, kaum Melayu, Cina dan juga India. Di mana, dari ketiga kaum di Malaysia ini, belum adanya persatuan dari wujud nasionalisme sebagai masyarakat Malaysia. Dari ketiga kaum ini semua masih mengutamakan kepentingan golongan atau kaumnya sendiri dari berbagai aspek. Seperti pembangunan dan ekonomi, kaum Cina lah yang lebih menguasai dibanding kaum Melayu dan India. Di bidang pendidikan, di Malaysia, setiap kaum juga menonjolkan tempat pendidikan mereka sendiri-sendiri dengan diperbolehkan adanya sekolah kebangsaan vernakuler. Dengan bahasa pengantarnya bahasa kaum masing-masing. Hal ini jelas mengganggu penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi, bahasa nasional negara dan sebagai alat persatuan terbukti dari buruknya penggunaan bahasa Melayu di kalangan masyarakat Malaysia. Dan di Malaysia pun tidak jarang sering muncul isu perkauman. Tadi Prof ada sebut tentang pencerahan kepada rakyat Malaysia bahawa negara ini bertuan. Jadi pandangan Prof sendiri, siapakah yang berperanan untuk mengambil alih tanggungjawab ni? Kerajaan ke, NGO ke? Dan juga tak ke nampak macam memperkecilkan kaum lain? Tidak. Maknanya sumbangan kaum lain itu kita akui. Maknanya sekarang kalau kita lihat, bila ada satu komen baru-baru ini bahawa orang India kurang setia, kan? Jadi orang India pun bangkit marah dan orang Cina pun terasa di situ. Dan bagi saya komen itu komen yang betul itu. Dan orang Cina dan India bangkit, lihat sumbangan kami, kan? Kami pernah datang ke sini bangunkan negara ini dengan bekerja separuh mati ataupun hampir mati di Lombong Bijih, di ladang estate. Kami bina negara ini. Betul. Itu dari segi state building. Tak dapat dinafikan. Dan ada orang Cina kata kami jadi polis lagi walaupun tak ramai. Jadi askar mempertahankan negara. Betul. Dari segi fizikalnya kita akui sumbangan orang Cina, orang India dalam polis dan askar itu untuk mempertahankan negara jadi lebih selamat. Tetapi yang dibangkitkan sekarang yang tak difahami sangat oleh rakyat ialah nation building. Pembinaan bangsa itu. Di mana jati dirinya. Itu penting, kan? Maknanya kita dapat lihat setelah kita merdeka 67 tahun ini masih terdapat warga negara yang tak boleh berbahasa negara. Jadi itu nation building itu. Itu nation building itu. Maknanya dari segi state building kita berjaya. Daripada tak ada IPTA, tak ada universiti langsung, sekarang sudah 20 buah universiti awam. Ada kemajuan, kan? Tetapi dari segi pembentukan manusia Malaysia itu, dengan jati diri Malaysia itu, saya kira kita masih jauh. Barangkali kita gagal pun ataupun kurang berjaya. Itu yang tidak difahami oleh rakyat. Maknanya bila dikatakan tak setia, mereka bangkit, memperlihatkan kesetiaan mereka sampai orang Cina kata, kami bayar cukai, kan? Banyak bayar cukai dari segi perniagaan kami. Dan wang daripada cukai kami digunakan untuk bina sekolah, hospital. Betul. Itu state building. Bina negara dari segi fizikalnya. Bina manusia itu dari segi emosinya, jiwanya, supaya menjadi rakyat Malaysia. Itu kita gagal.
Jelas, di sini ada permasalahan yang dihadapi oleh Malaysia, masih begitu sulitnya Malaysia membentuk jiwa nasionalisme masyarakatnya. Dalam hal ini yang menyangkut dengan dasar-dasar terwujudnya persatuan. Seperti, penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi oleh warga Malaysia dengan carut-marut. Serta pemahaman warga-warga Malaysia terhadap asas-asas dasar negara Malaysia yakni, rukun negara dengan tidak baik. Dan lagi-lagi, Indonesia ditunjuk sebagai perbandingan bagi mereka. Kalau kita lihat pembentukan negara bangsa itu di Indonesia lain. Kan di Indonesia berbeza sekali orang Indonesia. Kalau yang Tionghoa Cina itu pun fasih berbahasa Indonesia, malah sudah hilang bahasa Cinanya. Dan mereka bukan saja fasih dalam bahasa Indonesia, mereka bangga terhadap bahasa Indonesia. Mereka sayang, mereka taat. Kita di Malaysia masih jauh lagi ataupun? Memang langit dengan bumi. Orang Melayu sendiri selaku penutur natif kepada bahasa Melayu, ada yang tak bangga dengan bahasa Melayu. Tak yakin terhadap bahasa Melayu untuk memandaikan anak bangsa dan membangunkan negara. Orang Melayu sendiri. Walaupun ada seorang dua, tetapi seorang dua itulah yang menafikan seluruh sejarah orang Melayu. Jadi saya kira kita harus lihat kembalilah. Kita gagal dalam beberapa aspek pembentukan bangsa itu, yang kita nak namakan bangsa Malaysia itu. Walaupun kita ada rukun negara yang kita pinjam ataupun tiru dari Indonesia, ia tak ke mana pun. Kita handal dari segi hafal 5 prinsip itu. Tapi pelaksanaan tu masih? Ya, kan kita selalu dengar komen, tak ada penghayatan lah terhadap rukun negara. Memang tidak ada. Sebab salah kita. Salah kita semua. Semualah kerajaan, rakyat. Sebab kita berhenti pada tahap ingat dan hafal 5 prinsip itu. Sepatutnya setelah kita berjaya hafal dan ingat itu, kita bergerak ke tahap yang lebih tinggi. Faham. Kita faham setiap prinsip. Kita faham 5 cita-cita negara. Kita faham keseluruhan matlamat rukun negara. Dan selepas kita faham, kita amal. Jadi itu semua tidak berlaku. Yang faham dengan amal. Yang kita hebat ialah hafal saja. Demikian dengan melihat pernyataan Profesor Malaysia ini. Walaupun Malaysia terlihat maju akan tetapi, belum tentu kemajuan itu bisa mensejahterakan seluruh masyarakat Malaysia. Karena yang terjadi di Malaysia bukanlah perjuangan nasional Malaysia yang diperjuangkan. Melainkan perjuangan itu hanya perjuangan dari setiap kaum di Malaysia, yang hanya untuk kaumnya sendiri, tanpa ada persatuan sebagai masyarakat bangsa Malaysia.